Shirsa, Gibaru. Varudi Kampol. Dibba wish Chubasa. Susu, Tarif. Mubna. Oh. Parnaquab Dufa? Samba. Benka Tribna. Tumba. Oh, me va. Susu. Quink. Mwah. Ah, Pomeray Bahira. Azig. Injafibna. Ooh. Tiru Oberoi. Gaunim Shersha. Uh-huh. Gribik Sabau. Oh, nay. Propyabosa. Chiba. Dubatria. No. Yabasani. Oh, Vombo, Varug. Dorna Rinshoop. Ah, Kisanoi Wanafej. Niara Enazook. Kisana. Abinor. Bantrip. Ziffel, Nabagali. Oh. Aflin Wadida. Apodola. Varobefina. Borb. Charb. Hmm. Rawr. Ow. Fruit Simba. Who's a FIBA? Umura.